PDPM tu belum bub yang atas ni. Oh, boleh pergi kelihatan tak? Lakon bom tip ini. Kimut dengan tip saya. Hatu kesi, kita akan pergi PDPM yang akhir jauh. Saya bagi jemput sini, kita orang Shisha. Bukan malam ia dress, aku pun jualan kesari orang bah. Kita jemput sini buat sedunat. Kita ajin pun, kamu pun syak, banyak kita Shisha. Jelah dah ngayok ban peti ni di jompi. Kat siapa ngali? Nangit, pakai cing im jong aru, kat kau dah tahi. Mereka mio, lada pikloi, bani lamia syakata kajaka. Kebang aru ngah angnut, ngaru ngah kloi ban buat baju pi. Kecingnya dia bersisa. Kamu semua kentin kebangi keren. Namar ki kentin. Kim nak ban keren. Palat ban kecing semua kumisir. John, subah maaf ya. Hopin susi saya. Kakenti, kabang ai hadu kata ta e. Bangan ii bakadan hatar penjong wepan. Katale, katnotam, kan kampen mong.